Ini efek sudah memakai daun sirih. Dia mulai bersin-bersin. Semoga adik Kila sehat. Belum bersin dari tadi deh. Kayak nyanyi-nyanyi adik pakai daun sirih itu. Bersinlah keluar dahaknya. Gimana rasanya setelah memakai daun sirih? Dupuk deh. Dupuk ya. Iya. Iya. Langsung dupuk ya. Iya. Dadah, dadah dulu. Dadah. Sampai di sini video adik Kila. Doain adik Kila sehat ya. Ya. Tunjukin mana daun sirinya. Daun sirinya, daun sirinya di sini. Daun sini dadah adik. Dadah.